Assalamualaikum, saya Kak Laman Padi. Oh, penat weh. Okey. Kita masuk Laman Padi eh. Jangan lupa subscribe channel saya. Okey, ni Padi IS21 eh. Dekat Maha. Ni Laman tangkap ikan. Saya kat Laman Padi dekat Maha eh. Ni apa ni? Solar pit trap. Solar pit trap eh. Okey. Video ni, wish. Apa benda ni? Wow, wow, wow. Ada lampu. Okey, terima kasih semua kerana menonton video ni. Okey, depan saya ni saya dekat Maha eh. Ni. Saya dekat Maha ni antara solar light trap eh. Kepada mereka yang tahu ni adalah solar light trap. Oh. Ya. Ni lampu dia kot. Ni lampu. Ni solar dia. Okey. Kita tengok. Oh, tu sawah padi. Lawa kat sana eh. Oh, dia letak tepi sawah padi eh. Dia letak macam ni. Letak. Ni kalau daripada jauh lah. So, kita tengok. Mungkin dia pakai. Ni macam perangkap-perangkap dia. Tu kita tengok. Mati. Ni lampu dia. Solar. Dalam ni mungkin circuit dia. Circuit dia. Kita tengok. Okey, kita nak jalan. Jalan je. Okey, terima kasih. Dan kita tengok. Ni jauh. So, kita tengok laman seterusnya. Laman Padi. Okey, terima kasih eh. Teruskan subscribe channel saya Jazli Hassan TV, okey. Lawa tak? Lawa tak? ni dia. Okey. Jangan lupa subscribe channel saya.